Hai dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Cikgu harap anda dalam keadaan sehat dan sejahtera Ok, hari ini kita nak kongsikan tajuk ah, Tajuk yang akan memberi motivasi kepada adik-adik kita ah, Tak kisahlah anda sekarang mungkin pelajar SPM, eh, PT3 mahupun UPSR Tak kisahlah eh. Aa, jadi insya-Allah perkonsern ini akan aa, memberi semangat kepada adik-adik yang lain aa, dalam mencari rakan-rakan yang sejati dalam hidup kita. Hai cikgu, hai. Assalamualaikum Muhammad Salif. Aa, Intan Amin, apa khabar? Hai. Aa, salam perkenalan. Salam satu Malaysia daripada cikgu Nadira. Okey, so tajuk kita hari ini sangat menarik ya. Ah, InsyaAllah adik kita akan ah, Berkongsi kepada adik-adik kita yang lain Iaitu ah, Kalau dalam bahasa Inggeris Kita sebut dia sebagai Backstabber <laughs> okay. Kalau bahasa Melayu senang je Sebutnya ha, ah, Kawan tikam belakang Okay, hi Yasmin Hi, hi Azir Irfan ha, Saya harap anda dalam keadaan sihat sejahtera ya Ah, so perkongsian hari ini cikgu nak tanya kepada adik kita, ada tak Ah, berpeluang eh ataupun terjumpa terserempak dengan rakan-rakan yang orang sebut ah, tikam belakang ah, berpaling muka ke bertalam muka ah lebih kurang macam tu ada tak ah kalau ada sila nyatakan di ruangan komen ya sebab apa hari ni kita nak belajar macam mana kita nak jumpa, kita nak cari ciri-ciri sahabat yang baik ya. Sahabat yang baik. Aa, sebab apa? Sebab kita faham rakan-rakan. Adik-adik kita semua mempunyai ramai rakan-rakan. Betul? Aa, kita ramai rakan-rakan ya. Di sekolah, di aa, taman perumahan. Di mana-mana kita ada rakan. Tapi adakah rakan kita itu aa, memberi aa, orang kata manfaat kepada kita? Adakah rakan kita itu adalah rakan yang uh, Baik Rakan yang sejati <laughs> Hai Arif, hai Karl uh, Azir Ifat Ya, yeah, traitor, pengkhianat uh, Jika anda pernah jumpa Orang macam ni Maka ada step yang anda perlu lakukan uh, Azir Ifat Selalu ya yeah. uh, Biasanya uh, Yang anda jumpa uh, Rakan yang jenis tikam belakang ni Perempuan ke lelaki Ah ha, itu persoalan dia. Perempuan ke lelaki. Kan <laughs> kadang-kadang yalah kita walaupun kita uh, ramai kawan perempuan, mungkin kita ada juga kawan uh, lelaki yang lain kan. Uh, adakah anda jumpa ini adalah rakan yang pernah uh, pernah bertalam muka dengan anda. So kalau siapa yang nak kongsikan pengalaman eh nak kongsikan cerita dipersilakan ataupun nak tanya pun boleh ya. Eh? Okey. So cikgu ada buat uh, research eh. Cikgu dah tengok kat uh, beberapa laman cikgu tengok. Okey. Antara cara eh kalau kita berjumpa dengan orang yang uh, tikam belakang ni, apa yang kita perlu buat? Yang pertama adalah kekal tenang. Ha, ah, tenang. Okey, Azir kata lelaki. Hmm, lelaki ya. Okey terpulang ya sebab uh, orang kata tikam belakang ini tidak mengenal jantina, <tid> tidak mengenal usia. Uh, jadi kalau anda jumpa apa yang perlu dilakukan adalah kekal tenang. Ha uh, maksudnya kita dah tahu dah dia ada buat uh, silap dengan kita. Kita dah tahu dah dia muka. Dia buat sesuatu yang tak elok terhadap kita. Ha uh, apa yang kita buat adalah Tenang <laughs> okay? Tenang Itulah okay. yang pertama sekali Sebab apa? Sebab apabila kamu tenang Kita ada masa untuk berfikir kepada langkah seterusnya okay? Uh, jangan terlalu Jangan terus uh, serang ya? Yeah? Jangan terus serang kawan kita Hey, kau buat apa? Jangan macam tu kamu kena kekalkan momentum kamu positif. Kena kekalkan momentum positif. Eh, jangan sesekali kamu terus serang. Ah ha, tidak. Eh, sebab apa? Kerana kamu akan memburukkan lagi keadaan. Ah, ha, okay. Mungkin kamu pernah alami di sekolah, ya, kawan-kawan ah, cakap buruk-buruk kat kamu. Eh, kerana apa? Isu ini sangat penting. Sebab ada setengah rakan-rakan kita dia jadi down. Ha, dia jadi hilang semangat nak belajar sebab dia terlibat dengan keadaan ha, keadaan situasi yang macam ni. Ha, tu Irfan. Hai Mama Ir Ikhwan Hafiz. Apa khabar? Ha, Azir kata, saya pun macam dah tak nak backstep. <laughs> so, saya join Usra. Ya, yeah, bagus. Itu bagus. Okay? Supaya tak dengki dengan orang. Okay. So, apabila eh uh, ada beberapa pelajar eh dia rasa down. Ya, eh, kerana situasi macam ni. Dia dah tak nak belajar. Ya, yeah. dia dah tak nak dah uh, perform dalam education tak nak. Eh dia stop sebab dia down. Ha, kerana jumpa dengan rakan-rakan yang yang tikam belakang. Ha, itu pun memberi kesan ya. Yeah. Okey, yang pertama tadi cikgu katakan kekal tenang. Okey. Kemudian yang kedua, usul periksa. Ah, usul periksa. Maksudnya, okey, first kita senyap dulu, kita relax, okey. Kedua, step yang kedua kita check. Ah, betul ke rakan kita itu dia menabur fitnah, dia bertalam muka, kan? Dia membuat sesuatu yang tidak bagus terhadap diri kita. Ah ini itu penting ya. Usul perisa itu sangat sangat penting. Hmm. Okey. Kadang-kadang kan kita tak ada masa kan kita dah terlalu marah sampai kan kita tak sempat nak check. Ha, sampai kan kita tak sempat nak check. Betul ke? Ah, ha. betul tak kan? Okey, sebab itu usul periksa ni kena kena ada masa eh ah saya ignore je yang selalu tikam belakang. Ah Arif, bagus Arif. Ah <laughs> itu itu step yang keempat. Ha, ni baru nombor dua Okey? Nombor tiga berbincang. Ah okey. Ya, yang ini sangat-sangat ah orang kata memerlukan kekuatan ya, memerlukan kekuatan ah fizikal dan mental. Ah bila kamu nak berbincang dengan individu tersebut. Ha, bersedia ke bersedia ke kita nak berjumpa dengan orang yang telah uh, tikam belakang ha, yang itu sangat sangat penting nombor tiga ini eh, kita bawa bincang dan last sekali adalah seperti mana Ahmad Arif katakan nombor empat adalah uh, adalah uh, ignore ha, eh, kalau kat sini dia tulis lepaskan. Lepaskan dia. Ha <laughs> ignore, eh? ataupun tidak pedulikan dia. Ha, janganlah kamu simpan dalam hati, ya. Sebab saya faham, setengah pelajar dia isu-isu uh, macam ni, dia memberi efek ataupun memberi kesan yang sangat besar dalam diri. Yang itu saya faham, ya. Itu yang kadang-kadang masuk kelas, tak nak tak nak belajar, masuk kelas tutup buku, masuk kelas, nak tidur sebab apa? Sebab dia selalu memikirkan masalah yang kawan dia buat tadi. Ah, yang kawan dia yang tikam belakang tadi. Ah, kawan dia cakap buruk pasal dia, kawan dia fitnah dia. Ya. Eh? Sebab itu dia terlalu banyak memikirkan sehingga dia lupa. Tahun ni saya nak SPM. Tahun ni saya nak PT3 dia dah lupa. Ha sepatutnya dia fikirkan subjek-subjek. Ya, yeah. ha hari ni seronok topik. Ha. Ha, perkongsian adik-adik semua. Ha, semoga kita mendapat manfaat ya daripada per, daripada perbincangan hari ni. Okey. Ha, apa ni Ah ha, igno tu supaya kalau kita uh, terlalu bawa eh kadang-kadang sampai mimpi pun terbawa-bawa. Ha ada tak kita termimpi? Ha rakan-rakan kita yang sedang menonton ni ada tak kita uh, mimpi uh, dengan apa yang kita berlaku. Contohlah hari ni uh, kita pergi pasar, kita kita jumpa orang, a uh, lepas tu ada berlaku sesuatu peristiwa sehingga kan malam nanti kita mimpi pun kita termimpikan apa yang kita lalui. Ha pernah tak macam tu? Kan? Ha, ah, sebab <tuk> apa? Kalau anda rasa ah, macam tu, ter, terbawa-bawa mimpi, eh, maksudnya benda tu memberi kesan terhadap diri anda. Memberi kesan terhadap jiwa dan raga. Itu yang sampai masuk mimpi tu. Eh? Ha, ah, sebab itu sangat penting, nombor empat adalah lepaskan. Ha, ah, lepaskan. Ha, <tuk> kita belajar untuk lepaskan. Lepaskan dia tak kisahlah eh walaupun orang itu adalah BFF awak. Ah apa maksud BFF? <laughs> best friend forever. <laughs> okay? BFF. Ah ada juga yang kata boyfriend forever ya. Eh. Tapi ni ah, cikgu <laughs> ah, best friend forever tu dia adalah uh, kawan rapat. Ah tapi disebabkan ada sesuatu problem ya. Dia pun bergaduh. Ah dia bertikam lidah eh jadi <laughs> jadi dia memberi kesan ha terhadap satu individu Irf, Azir Irfan saya rasa saya banyak mimpi ayah saya marah kat saya dan kita orang bermusuh ha mungkinlah eh mungkin kamu ada sesuatu yang telah berlaku dalam kehidupan sampai ke terbawa-bawa ha sebab itu orang-orang tua dia kata mimpi ni mainan tidur Ah, ha, mimpi ni mainan tidur. Kalau kita rujuk kepada ahli-ahli ulama ya, kita ada pelbagai jenis pelbagai jenis uh, mimpi. Ah, ha, ada yang mimpi uh, orang kata mimpi jumpa uh, Rasulullah kan. Ha, itulah yang pula mimpinya. Ada juga uh, yang mengatakan mimpi yang tak elok yang mengatakan ada tanda-tanda Ha, contohlah dia mimpi kemalangan ke dia mimpi dia mati ke kan ada macam tu ya Ber, beratus-ratus jenis mimpi ha, tapi kena yang itu kena rujuklah kepada pakar ulama eh ahli-ahli ulama kita kena rujuk kat mereka yang lebih arif ha okay? ada juga yang kata oh kalau mimpi belik ular maksudnya nak kahwin ha, ada contoh Ha, ataupun mimpi uh, apa? Uh, pegang baby, uh, mimpi terjun bangunan, maksudnya ada orang uh, membuat uh, perkara yang tak elok kepada anda. Uh, itu semua tafsiran mimpi kita serahkan kepada uh, pakar-pakar alih-alih ulama. Uh, okay? Cuma cikgu nak tekankan kat sini, kadang-kadang kita sebagai pelajar kita selalu terbawa-bawa. Eh, kita selalu terbawa-bawa dengan apa yang telah berlaku tu dalam hidup kita. Ha, contoh kawan kita cakap buruk-buruk kat kita, eh? Dia uh, dia kata dia memberikan satu efek negatif sehingga kan kita tak mampu dah nak pergi sekolah, kita dah tak nak dah buka buku, tak nak dah jumpa dia. Sebab apa? Sebab apa yang dia buat. Ah. Hai Aina Jasmina. Ah ha, Arif Haikal saya mimpi kena reject crush. <laughs> ha yang itu cikgu tak boleh bantulah eh. Ha, mungkin terbau-bau macam cikgu cakap tadi ya. Eh. Tapi jangan risau. Ha kita kena belajar lepaskan. Ha lepaskan ya. Eh. Supaya jiwa kita tenang, hati kita bersih untuk menerima ilmu. Ah, ha, sebab apa hati yang bersih sangat mudah untuk menerima ilmu. Sebab itu sangat penting untuk kita lepaskan semuanya. Ya, Arif. Ah, ha, lepaskan semuanya. Ha. Supaya hati kita, jiwa kita tenang untuk menerima ilmu. Ah, ha, sebab kita pernah dengar kan? Al ilmu nur. Ha, ilmu itu cahaya. Dan cahaya itu tak akan Uh, akan mudah masuk ha, ke dalam hati yang kosong, hati yang tenang. Okey. Ha, ada soalan dipersilakan ya. Jangan risau kita berborak-borak santai pada petang ini. Okey, yang seterusnya, okey. So bila kita dah jumpa dah, ha, kita dah jumpa orang yang back stable ni, eh yang tikam belakang ni. Okey, cuba kita praktiskan. Daripada step 1, 2, 3, 4. <laughs> ah, Azir Irfan. Lagu Frozen. Ha, ah, let it go. <laughs> okay, ha. Ah. Okay, Azir Irfan, kalau misalnya lepas ni, eh, jumpa terjumpa lah berpeluang, eh, terjumpa dengan backstabber, eh, orang yang jenis tikam belakang. Eh, kalau apa yang anda uh, buat Cuba try. Ha, praktiskan apa yang cikgu katakan tadi. Dia ada empat step eh. Yang pertama, yang pertama tenang. Ha, jangan pergi serang, tenang aja. Okey, yang kedua. Ha, yang kedua tadi apa? Usul periksa. Ha, check betul ke dia tu? Ha, takut orang lain. Ha, okey. Kalau dah betul, pergi yang ketiga. Ketiga ini adalah bawa bincang. Ha, kalau bolehlah bawa bincang. Ha, janganlah bincang tu bawa ha, bawa kayu baseball, baseball. Ha, bawa pembaris, bawa rotan. Ha, janganlah macam tu. Ya. Cuba berbincang dalam keadaan yang baik. Ha, kat stabak ke <laughs> kat medi ke kan ha duduk sambil tu kita bincang <laughs> macam dating ke kan ha bincang dengan baik ha jangan kamu uh, terus serang itu tak bagus ya kerana dia memburukkan lagi keadaan okey yang terakhir adalah lepaskan okey macam azir kata let it go Ah itulah empat dia eh empat step kalau kamu jumpa dengan orang yang tikam belakang. Okey. So kalau dah jumpa apa yang kita perlu buat? Ah carilah rakan yang baik. Ah cari rakan yang baik. Ah macam mana cikgu? Kan cikgu cakap ah rakan yang baik. Ah sebab sekarang ni ramai orang pura-pura baik. Betul? Ha, ramai orang pura-pura baik. Jadi macam mana kita nak cari sahabat yang betul-betul sejati? Ha, sahabat yang baik, yang sejati. Ha. okay. So, antara ciri eh, sebenarnya banyak ciri yang kita boleh lihat tapi antara ciri-ciri Ah, thank you Azir Irfan. Ha, ah, dia tulis kat ruangan komen. Bagus eh. Jadi rakan-rakan lain yang baru masuk boleh tengok. Ha, ah, 1 2 3 4. empat step yang sangat mudah. Okey. So sekarang ni kita nak cari ni, kita nak cari uh, rakan yang baik. Okey. Rakan yang baik eh, ya rakan yang baik ni cikgu ambil antara ciri dia adalah rakan yang yang suka membantu. Ah, yang ni. Nombor satu ni cikgu tulis ni. Eh. Okay. Ha. Cikgu, apa maksud mimpi dengan orang yang lama tak jumpa macam kawan dan cikgu selepas tamat sekolah? Okay, Aina Jasmina. Yang ini anda kena jumpa ahli-ahli uh, pakar-pakar ulama yang boleh menafsir mimpi ya. Eh. Tapi biasanya kalau mimpi teringat orang lama kan maksudnya kita rindukan dia. Ha ini biasa mak-mak saya bagi tahu. Ya ini kalau kita a uh, kita dah lama tak jumpa dia. Kan? Ha uh, macam Aina kata dia dia tak dah lama tak jumpa kawan. Ha uh, okey, kawan ni ada banyak <laughs> Aina. Kawan yang macam mana ni? Ha. Uh, kawan yang a uh, buah hati tu ke? Ke kawan memang betul-betul kawan Aa, Risau juga cikgu ni Okay So kalau misalnya rakan ni Kita rindu sebenarnya Aa, Kita rindukan Aa, yalah, Mungkin dulu sekolah rendah sama-sama Sekolah menengah pun sama-sama Lepas tu masuk universiti Dah pindah seorang ke UPM Seorang ke USIM Dah jauh-jauh Lama tak jumpa sampai termimpi-mimpi Ah, yang ini biasanya rindu. Kalau mak saya kata rindu, ya. Ha, ah, rindu. Jadi cubalah eh cari masa WhatsApp dia balik eh tanya apa khabar. Sehat ke? PKP buat apa? Ha, ah, cubalah eh. Cuba kita cari kat Facebook, kat IG, ah cuba-cuba, cuba cari. Insya-Allah esok tak mimpi dah. <laughs> okay? Kalau mimpi juga ah itu tak boleh nak bantu ya. Ah cuba cari ustaz-ustaz ke ataupun ah kepada orang yang lebih arif tentang ah tafsiran mimpi. Okay? Okay, So, ah tadi cikgu balik semula kepada ciri-ciri rakan yang baik. Eh, yang pertama tadi rakan yang suka membantu. Ah, ya yeah, betul. Abdullah Al-Wafi pun betul. Ya yeah, ya yeah, betul. Untuk dapat rakan yang baik, kita perlu jadi baik. Ah, itu pun betul ya. Yeah. Ah, betul betul. Kalau kita nak jadi uh, orang yang baik, maksudnya contohlah eh, kamu rasa kamu nak kawan dengan orang yang Uh, yang selalu pergi masjid yang tidak mencuri yang tidak uh, ada masalah sosial jadi kamu kena duduk di tempat itu ah uh, kamu kena duduk di tempat yang yang pergi masjid ah uh, macam tu ya yeah? kamu akan jumpa rakan-rakan yang macam tu kalaulah kamu nak kawan yang baik tapi pergi clubbing pergi uh, lumba motor ah pergi pesta sana pesta sini eh tempat-tempat yang banyak masalah sosial ah kamu pergi tempat-tempat macam tu jadi macam mana kamu nak jumpa rakan-rakan yang baik ah kan ah cari kat sosial media ah okey Azhir Irfan yang ini pun menarik ya rakan-rakan yang kita nak cari ni di sosial media kamu perlu berhati-hati Ya. Yeah. Sekarang ramai scammer. Ha. Ramai scammer Azir. Ah, ha. contohlah kamu lihat kat Facebook dia, ya? Ah, ha, perempuan cantik kan? Ah, ha, perempuan tudung labu macam uh, ustazah kita ah ha, kan. Lepas tu tengok kat Instagram ada pula gambar lain. Eh? Ha? Contohlah gambar orang Nigeria ke. Ha. Jadi dah berlainan dah tu. So, mungkinkah ini skamer? Ha, kan? Lepas tu bila nak nombor telefon, tengok, -tengok nombor telefon ha, kat Uganda. <laughs> Sebagai contoh lah kan? Ha. So, talian dua negara. Ha, jadi berhati-hati dengan skamer. Ha, sebab cikgu pun ada pengalaman ya dengan skamer ni. Ha, kalau kamu nak membeli apa-apa kat sosial media pun Kamu kena check betul-betul Supaya kamu tidak terkena Ha, macam cikgu, cikgu hari tu baru je kena 2 bulan lepas Time PKP ha, kan? Nak beli telekong tapi dah terkena dengan skamer ya, Jadi berhati-hati ya Cikgu tak salahkan kepada anda Nak cari rakan ramai boleh Nak cari, nak tambah rakan Eh daripada seluruh negara boleh tapi cubalah berhati-hati supaya anda tidak terkena scam. <laughs> ya? Yeah? Okey. So, itu yang pertama tadi adalah rakan yang selalu membantu. Okey, membantu ini adalah banyak benda ya. Ada yang membantu dalam mata pelajaran, ada yang bantu dari segi kewangan, ada yang membantu dari segi motivasi. Yang itu Eh banyak eh banyak definisi untuk rakan-rakan yang kuat membantu yang suka membantu. Jadi kalau kamu jumpa orang yang macam ni hargailah eh rakan itu. Jangan sesekali kamu ber bertikam belakang. Jangan sekali kamu tikam belakang ataupun bertalam muka ya. kerana rakan yang sejati itu sukar didapati. Okay. Hmm. Okey Ah, eh? uh, so kalau ada soalan dipersilakan kalau nak sharekan pengalaman anda pun dipersilakan. Okey, so yang seterusnya, ah uh, dah nak habis dah ni eh sesi kita. Okey, yang seterusnya tadi kita cikgu kata yang membantu kan. Okey, kita boleh ambil daripada Abdullah Wafi tadi, okey. Kalau kita nak rakan yang baik, kita perlu jadi Baik, ha, macam tu juga Abdullah Wafi kalau nak cari pasangan. Ah ha, Abdullah Wafi mungkin dia nak cari uh, pasangan yang uh, orang kata yang soleha, uh, kan? Jadi kamu perlu menjadi seorang lelaki yang soleh. Ha, macam tu ya, sangat-sangat ha, bagus untuk uh, kepada kawan-kawan kita yang mana yang tak lama lagi uh, mungkin dia nak. Ha, dia nak berkahwin. Okay? Okay. So, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya harap topik hari ini dapat memberi manfaat kepada anda dan rakan-rakan yang lain. ya, Supaya kita tidak Ha, tidak terjebak ataupun kita dapat tangani uh, uh, Bila kita berdepan dengan orang yang bertalam muka uh, Supaya apa? Supaya kita sentiasa dalam uh, momentum positif Supaya kita sentiasa bersedia dalam uh, untuk belajar, untuk menimba ilmu Okey? so terima kasih semua kerana menonton Jumpa lagi pada video yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.